Hello guys, apa khabar? Selamat datang ke channel aku. Hopefully korang sihat-sihat je. So, hari ni aku ada cerita nak cerita kat korang. Kalau korang datang kat channel aku, cerita-cerita yang korang boleh expect adalah cerita-cerita yang agak berat daripada kebiasaannya. Sebab aku ni kind of like a fan of true crime. Aku suka baca pasal true crime dekat serata dunia. So, dia banyaklah cerita-cerita yang aku dah dapat kumpul. Dan hari ni aku nak sharekan dengan korang satu cerita yang betul-betul menyayat hati aku. Tak apalah, nanti korang tahulah bila aku cerita. Cerita ni mengambil tempat dekat Manila, Filipina. Dan ianya terjadi pada awal tahun 60-an. Cerita ni berkisah tentang sebuah keluarga. Well, actually dua buah keluarga yang telah disatukan sebenarnya. Tapi disebabkan sesuatu tragedi yang telah berlaku, telah mengakibatkan kedua-dua keluarga ni hancur. Sebelum aku cerita kat korang, lebih baik aku beritahulah siapa yang terlibat. Ada dua keluarga yang terlibat dalam cerita ni. Keluarga yang pertama adalah keluarga yang bernama Cabading. Dan keluarga yang kedua adalah keluarga yang bernama Quintangon. So, ceritanya lagi banyak dekat keluarga Cabading ni daripada Quintangon. Tapi berkaitan lah. Dalam keluarga Cabading ada 4 orang ahli keluarga, termasuk orang gaji 2 orang dan juga seekor anjing. Ada bapaknya, ada maknya, ada anak perempuannya dan juga ada anak angkat lelaki. So, cerita yang aku nak ceritakan ni lagi banyak kepada bapaknya dan juga anak perempuannya. Bapa kepada keluarga Cabading ni bernama Pablo Cabading. Manakala anak perempuannya pula bernama Lydia Cabading. Pablo Cabading ni bekerja sebagai seorang polis dekat Manila punya pejabat polis. Dia dah bekerja kat situ bertahun-tahun lamanya. Dan dia seorang anggota yang tegas, anggota yang berwibawa dan juga anggota yang mahir lah dalam melakukan tugas dia. Bila dia dah pencen, dia buat satu rumah dekat Jalan Makati dekat Filipina. Dan rumah tu didiami oleh seluruh adik keluarga Encik Cabading lah. So, anak perempuan dia, Lydia, merupakan seorang pelajar perubatan tahun akhir. So, umur Lydia ni 23 tahun. Dia dah belajar lama dah, medik. Dia bercita-cita dan berhasrat untuk jadi seorang doktor. Jadi, of course, Encik Cabading memang sangat bangga dengan anak perempuan dia. Sangat sayang dan sangat menjaga anak perempuan dia. Sangat protektif. Sifat protektif dia tu sampai ke tahap yang bila ada orang tengok anak perempuan dia, contohnya lelaki lah, datang tengok anak perempuan dia, dia akan ugut untuk masukkan lelaki ni semua dalam penjara. Sebab dia kan polis, so dia ada kuasa tu. Dan dia kata, siapa yang berani-berani tengok anak perempuan aku akan terima akibat yang teruk, basically. So, Encik Cabading memang tegas dan garang lah dalam hal-hal macam ni. Jadi, Lydia tak pernah bercinta, tak pernah keluar sesuka hati. Dia sangat dijaga oleh bapaknya. So, alkisahnya, si Lydia ni dah habis pengajian dia. Dan dia akan menjalani housemanship lah, yang 2 tahun, residency tu kan. So, basically dia nak buat benda tu lah 2 tahun. So, semasa dia buat dekat situ, dia berjumpa dengan seorang doktor bernama Dr. Leonardo Quintangon. Doktor ni dah lama tak balik Manila. Tapi baru-baru tu dia baru balik selepas 7 tahun dekat luar negara. Belajar, habiskan pengajaran kat sana, dia balik. Dan dia pun jadi salah seorang tenaga pengajar dekat hospital tempat Lydia bekerja. So, dekat hospital ni, mereka berdua pun berjumpa lah. Berjumpa buat kali pertama. Dan Dr. Leonardo ni banyak bagi tunjuk ajar pada Lydia. Dan dalam masa yang singkat je, Dr. Leonardo terpikat lah dengan sikap Lydia yang dirasakan macam lain daripada yang lain. Sebab Lydia ni bagi dia adalah seorang gadis yang lemah lembut, pemalu, tak banyak cakap, sama macam dia. So, dia pun tertarik dengan sikap Lydia yang satu tu. So, diorang jadi rapat lah. Apa-apa masalah, Lydia suka tanya dengan Leonardo. And Leonardo pun suka jawab. And ianya jadi satu hubungan yang istimewa lah buat kedua-duanya. Jadi bila hubungan tu dah istimewa, of course Leonardo nak berjumpa dengan ahli keluarga Lydia. Cumanya, Lydia ni bukan jenis orang yang suka bercerita tentang hal keluarga.
Sebab Leonardo pernah tanya dia, macam perihal keluarga, tanyalah, bapa awak macam mana, mak awak macam mana, kat rumah best tak, adik macam mana. Tapi Lydia tak pernah nak menjawab. Kalau boleh dia tak nak jawab langsung, dia buat tak tahu je, dia tak nak respon pun tentang soalan yang diajukan tu lah. So Leonardo pada mulanya agak muskil kenapa dia tak nak cerita. Tapi dia pun, sebab dia kenal perangai Lydia macam mana, dan dia tahu perangai Lydia tu lebih kurang macam perangai dia, tak suka banyak cakap. So dia pun tak tanya lebih lah. Tapi eventually Lydia bawa Leonardo datang jumpa dengan keluarga dia, dengan bapa dia. Masa tu Leonardo tolong Lydia, nak ajar dia supaya dia dapat license dia sebagai seorang physician kan. And Leonardo datang rumah, and time tu dia memang gementar nak jumpa dengan Encik Kabading, sebab inilah kali pertama dia jumpa. Tapi bila dia jumpa dengan Encik Kabading, dia nampak Encik Kabading ni macam peramah, nice, orang kata boleh buat bincang and tak seperti menentang hubungan dia dengan Lydia. So bila tengok macam bapa Lydia pun dah bagi green light, bila nampak Lydia pun macam dah ada hati dengan dia, dah suka, dah selesa semua, Leonardo pun fikirlah tentang masa depan diorang berdua, dan juga fikir tentang umur dia dengan Lydia. Dia pun rasa, okay, aku pun macam dah tua sangat dah ni, dah orang kata dah layak berkahwin dah ni. Dia rasa Lydia lah calon yang paling sesuai untuk dia. Bila dia rasa Lydia tu sangat sesuai untuk dia, dia pun bagi tahu keluarga dia dan cakap yang dia nak melamar Lydia untuk jadi isteri dia. Pada satu tarikh yang telah ditetapkan, kedua-dua keluarga ni, keluarga Kabading dengan keluarga Quintanggon pun berjumpa. Mereka berjumpa dekat rumah keluarga Kabading, dan mereka diterima dengan, orang kata, tangan terbuka. Leonardo rasa macam impian dia untuk bersama dengan Lydia dah hampir tercapai lah. Sebab kedua-dua sekeluarga pun dah berjumpa, kedua-dua pun nampak macam selesa, gembira, seronok nak terima menantu semuanya. Cumanya dia ada satu masalah lah, bila ayah Lydia minta dowry, wang hantaran. Aku rasa Filipina punya orang pun sama juga macam orang Melayu, dia nak kahwinkan anak pun ada wang hantaran. Jadi dia minta 5 juta pesos. Okay, Leonardo pun dah dengar syarat tu, dia pun macam okay, lagi apa lagi syarat lain yang pakcik nak daripada saya kan. Okay, selain dowry sebanyak yang tu, saya juga nakkan perkahwinan yang secara besar-besaran, sebab Lydia ni anak perempuan saya satu-satunya. So Dr. Leonardo ni pun macam okay, yang tu boleh lah, sebab dia pun ada kenalan-kenalan juga, orang VVIP. Dia rasa macam boleh lah. Tapi yang pasal wang hantaran tu masalah sikit. Kan aku dah cakap tadi, dia baru je balik, and dia baru je nak start new life. Of course lah, duit yang dikumpul tu tak cukup banyak, tapi hati dia dah nak kahwin dengan Lydia. So dia pun cakap lah baik-baik dengan Encik Kabading, kata saya rasa saya tak mampu nak bagi Lydia 5 juta pesos tu. Boleh tak kalau saya bagi 3 juta je, 3 juta pesos je. Bapa Lydia pun macam no, tak ada 5 juta, no marriage. Tapi dia cuba usahakan juga dapatkan duit tu. Cuba usaha pinjam sana sini, gadai kereta semua apa kan. Tapi still wang tu tak mencukupi. Jadi dia pun pergi sekali lagi, kali ni tanpa ibu bapa dia, untuk buat rundingan kali kedua dengan bapa Lydia. Dan akhirnya orang tua tu pun bersetuju dengan satu syarat. Syaratnya adalah macam ni, Leonardo, pakcik dah buat rumah ni untuk anak-anak pakcik. Pakcik tak boleh lah kalau anak pakcik duduk jauh daripada pakcik. Pakcik tak boleh. Pakcik nak tengok dia depan mata. Kamu pun duduklah sini sama. Macam tu lah basically dia cakap dekat Leonardo. Lydia dan juga Leonardo kena tinggal dengan dia selepas berkahwin. So lepas pujuk-pujuk, sesi pujuk memujuk, tawar-menawar, akhirnya Dr. Leonardo pun tak ada pilihan lain selain bersetuju. Diorang pun berkahwin secara besar-besaran, dan bayarannya cuma 3 juta pesos je. Dan Leonardo dan juga Lydia kena tinggal dengan bapa Lydia. So bermulalah kisah baru dalam hidup diorang. Dan aku rasa inilah startingnya lah, orang kata, bila things goes downhill very very quick. Aku sebenarnya macam
Aku tak nak pun cerita part ni. Aku just nak cerita part yang best-best je. Tapi for the sake for today's story, aku cerita juga, okay? So, lepas Leonardo berpindah masuk dekat dalam rumah keluarga Lydia, dia mula perasan banyak hal yang pelik-pelik. Nombor satu adalah bapa Lydia. Kalau dulunya masa dia datang rumah Lydia, bapa Lydia sangat peramah, sangat baik, sangat orang kata welcoming. Tapi sekarang bapa Lydia macam orang lain, berubah secara total. Dan sedikit demi sedikit Dr. Leonardo mula sedar kenapa dulu Lydia tak pernah nak ceritakan tentang hal keluarga bila dia tanya. Apa yang aku boleh katakan lah, cara Encik Cabading layan keluarga dia seolah-olah macam dia ni warden dari penjara. Certain things dekat dalam rumah tu tak boleh dilakukan tanpa pengetahuan dia dan juga kebenaran dia. Sebagai contoh, mereka ada curfew dekat dalam rumah tu. Ada satu malam tu Dr. Leonardo punya kereta rosak. Kereta dia rosak, dia tak tahu nak buat apa. Dia pun panggil abang dia, suruh tolong baiki, hantar pergi bengkel. Bengkel kata ambil 2-3 hari lagi. Lepas tu bila time dia nak balik, dia kata dia nak balik dekat rumah keluarga dia sendiri. So abang dia pun tanyalah, kau ni kenapa tak nak balik kat rumah bapak mentua kau? Leonardo jawab, tak boleh, dah lebih masa. Aku tak boleh nak balik sana. Abang dia lagi lah hairan kan. Lebih masa apa? Baru pukul 9. Apa tak boleh nak balik? Of course lah boleh balik kan. So abang dia pun macam, kau ni mengarut. Mengarut. Bini kau ada kat sana, bapak mentua kau ada kat sana, semua orang ada kat sana. Kenapa pula diorang tak nak buka? Baru pukul 9. Tak apa, abang hantar kau ke sana. Abang jelaskan kat dia. So dengan berat hati, Leonardo ikut abang dia pergi balik kat rumah Encik Cabading dekat Makati, Jalan Makati tu. And dia pun sampai-sampai je, dia nampak lampu semua dah tutup. Lampu rumah tu 2 tingkat tau. Lampu atas tutup, lampu bawah tutup. Satu rumah tu gelap gelita. So Dr. Leonardo pun keluar. Dia keluar dekat depan pintu pagar tu. Dia pun ketuk, cakap, bukalah pintu, saya dah balik ni. Macam tu banyak kali. Abang dia sendiri tengok benda tu. Dekat abang dia duduk dalam kereta ni, abang dia nampak tak ada seorang pun bukakan pintu untuk Leonardo ni. Tak ada seorang pun. Abang dia pun macam, dah kenapa pula ni kan? Kenapa tak buka pintu? Orang dah balik, you know. Abang dia lagi hairan. So lepas 15 minit ketuk, panggil, melawung semua, panggil. Tetap tak ada orang jawab. Akhirnya abang dia pun keluar kereta, kata, tak apa, kita balik je. Abang tak sepati tengok kau asyik ketuk macam ni. So abang dia pun balik dengan Leonardo kat rumah keluarga dia. Dan pada masa inilah abang dia start perasan yang ada sesuatu yang aneh tentang keluarga Cabading ni. Masa awal-awal kahwin dulu dia tak perasan, tak tahu pun. Tapi bila dah jadi macam ni kat adik dia, dia pun macam something is not right dengan keluarga ni. So fast forward keesokan harinya, Leonardo pun pulang balik dekat Jalan Makati. Dah itu rumah dia kan, dia balik situ. Dan balik-balik je, bapak dia dah tunggu dekat depan pintu rumah tu. Kali ni pintu rumah tak kunci apalah, dah buka balik lah, sebab curfew pun dah habis kan. Balik je dia tanya Leonardo. Dia kata, semalam pergi mana? Tengok bola sampai lewat malam, lupa nak balik. Walaupun Dr. Leonardo jelaskan yang kereta dia rosak, tapi Encik Cabading macam, yelah tu. Dia punya reaction dia, yelah tu, itu rosak ya, sana rosak ya. Hal ni macam kasih Leonardo, apa orang kata stres. Dia stres sebab dia tak tahu nak buat macam mana. Awal perkahwinan dulu dia dah janji dengan Encik Cabading dia akan duduk dekat rumah tu dengan Lydia. Tapi sekarang ni dia punya perasaan tu macam berbelah bahagi. And bukan itu je tau, bukan setakat curfew tu je yang memeningkan kepala dia. Encik Cabading sendiri punya sikap yang seolah-olah macam tak peduli ke orang lain pun turut efek diorang punya hubungan juga tau. Okay, ada 2 contoh kat sini. Nombor 1, setiap kali Lydia dan juga Leonardo balik daripada bekerja, diorang kan doktor, seorang doktor, seorang bakal doktor. Diorang balik, diorang penat.
Tapi Encik Kabading tak peduli tu semua. Dia tak kisah pun diorang ni penat ke apa ke. Tapi yang dia tahu, balik je datang menghadap bapak. Datang menghadap bukan buat apa pun. Bukan tanya hari diorang ke apa benda, tak. Dia suruh orang tu duduk depan dia. Lepas tu dia pun bercakap lah benda yang macam apa-apa. Jadi Leonardo dengan Lydia ni pun dah penat. Diorang kata, bapak kami nak naik atas, kami penat, kami nak tidur, kami nak rehat, nak mandi. Encik Kabading kata, tak apalah, kau dengar lah bapak cerita, bapak nak cerita ni. So dia ceritalah sampailah dua orang ni dah penat, sangat-sangat penat. Akhirnya dia lepaskan orang tidur. Dan itu yang pertama tau, cakap tak berhenti-henti, tak habis-habis. Yang kedua, yang ini memang bahaya. Aku rasa macam ada something wrong dengan pakcik ni bila anak dia nak naik atas untuk balik kat bilik dengan suami dia. Dia kata dengan Leonardo, Leonardo, malam ni boleh tak Lydia tidur dengan mak? Mak tu maksudnya dengan isteri dia lah. Mak dia tak berapa nak elok, tak berapa nak sihat lah hari ni. Mak dia macam demam sikit gigi katanya. Boleh tak dia tidur dengan mak dia malam ni? Leonardo pun macam, dia pun dah letih, dia pun dah malas nak cakap apa. Dia pun kata, boleh bapak, tak apalah Lydia tidur dengan mak dia malam ni. Dan benda ni bukan sekali je tau, hampir setiap malam ada je alasan Encik Kabading untuk tak bagi anak perempuan dia tidur dengan menantu dia. Dan aku rasa part ni yang aku macam, pakcik ni kau memang ada serious issue pakcik. Kalau kau nak, okay, first of all, kalau kau nak suruh anak menantu kau duduk dekat rumah tu dengan kau sebab dia tak mampu nak bayar wang hantaran, and sebab kau rasa macam anak perempuan kau perlukan kau dengan bini kau, okay, aku faham lah. Anak tunggal kan, walaupun dia ada anak angkat seorang, tapi itu anak tunggal dia, anak satu-satunya. Faham. Dan keduanya, kalau kau nak bercerita daripada awal diorang balik sampai diorang mengantuk, itu hak kau lah. Mungkin kau kaki bercerita, kaki membebel. Tapi bila part kau tak kasih anak perempuan kau balik dengan menantu kau dekat bilik yang sama, time tu aku rasa suspicious gila. Aku rasa macam ada yang tak kena pakcik ni. Macam seolah-olah dia ni tak nak anak dia dengan menantu dia bersama. If you know what I mean lah kan. So bila dah selalu sangat jadi macam ni, Dr. Leonardo pun dah macam, dah tension, dah stress, dah pening kepala, dah tak tahu nak buat apa. Dia sayang bini dia, dan dia juga nak, kalau boleh nak pegang pada janji lah. Tapi kalau dah macam ini hari-hari bini aku tidur bilik lain, aku tidur bilik lain, dengan bapak mentua aku macam ni lagi, dengan curfew bagai semua, memang bagi dia stres. So akhirnya Dr. Leonardo pun buat keputusan untuk berpindah keluar daripada rumah tu. Dan Encik Kabading bagi, tapi syaratnya jangan bawa Lydia keluar. Kata dia, kau nak keluar kau punya pasal, tapi jangan bawa anak perempuan aku. Sekarang ni Lydia dengan husband dia dah tak duduk satu rumah yang sama. Lydia dah tak jumpa Leonardo kecuali dekat hospital, berminggu-minggu dekat rumah. Dan Lydia pun rasa sangat sedih sebab Lydia ni sayangkan husband dia, cintakan husband dia. Tapi dalam masa sama dia tak boleh nak bantah cakap bapak dia. Okay, dia tak boleh nak bantah cakap bapak dia. Dia rasa berbelah bahagi. Dia tak tahu mana satu yang patut dia buat. Tapi akhirnya, yang ini aku salute lah dia buat kan. Sebab bagi aku macam nampaklah dia sanggup pertaruhkan cinta dia dekat situ bila dia sendiri lari keluar daripada rumah tu. Dan cara dia tu sangat, orang kata kreatif lah. Sebab macam yang korang sedia tahu, dia ada adik lelaki, adik angkat lelaki. Dia kata dengan keluarga dia yang dia nak bawa adik lelaki dia pergi gereja, nak pergi sembahyang kan. Tapi sebenarnya apa yang dia nak buat adalah untuk berjumpa dengan Leonardo. So alasannya ke gereja, tapi sebenarnya ke hospital sebab nak jumpa Leonardo. Dan dekat sana dia cakap dengan Leonardo yang dia dah tak tahan hidup macam ni. Dia nak hidup dengan husband dia macam orang yang normal, dan dia sedia untuk buat apa saja. Dia sedia nak lari tinggalkan keluarga dia. So Leonardo pun happy lah sebab akhirnya isteri dia nak ikut dia, dan akhirnya diorang dapat bersama balik. Jadi diorang pun hantar balik anak angkat kepada keluarga Kabading ni dekat tepi jalan berdekatan dengan Jalan Makati balik ke rumah.
Lepas tu diorang pun sama-sama larikan diri. Larikan diri ke rumah keluarga Leonardo.